Diminum kopi dengan espresso tu jadi gana. Hak batuk, demam semua, sakit dada tu. Kalau demam semua tu dia kering selalu. Lepas tu kalau hak batuk tu kurang kau slow. Sebelum minum tu dada ni sakit apabila batuk. Semua memang sakit. Lepas pada minum tu kau kurang. Batuk pun kau kurang. Ada lagi batuk tapi kurang. Banyaklah berbanding sebelum minum. Perubahan tu ada lah. Banyak. Lepas tu macam berhidur ke apa tu? Tu kering selalu. Okey. Selepas berapa hari diminum tu dia rasa korek-ngek tu. Ada kekurangan tu dia memang banyak dah. Tapi kuat jadi kuat kecil. Dia cuci. Jadi kuat. Dia kecil, cuci. Dia tengah jam kau dia memang kecil. Memang kalau minum benda ni kecil. memang dia bersih. Kita ayat gitu ya. Kalau duduk kita tahu. Dia kecil mata kecil. Okey. Terima kasih lah.